Okey, Admi, apakah sebab Admi suka racing? Sebab kelajuan. Then the challenge tu nak beat your own time. So selalu nak lagi cepat, nak lagi laju. So that is the challenge. Dan pengalaman paling gila Admi dalam track? Banyak juga gila, tapi yang paling baru ni, terbalik dalam track, tolak balik kereta, repair, jalan balik. Apa ritual paling pelik Admi pernah tengok sebelum seseorang tu masuk race? Itu tak boleh nak ingat actually. Tapi ada, saya pernah nampak orang ni, alright, dia keliling kereta, dia tawaf kereta, right, clockwise, anti-clockwise, clockwise, anti-clockwise, betul lu bawa suruh kereta. Atau apa yang dia jumpy ke tau. Itu paling rasa yang paling pelik saya pernah nampak. Tak pernah nampak lagi pelik benda tu. Okay, Army dikira one of racer yang dikira level-level otai. Apa pengalaman sepanjang Army race dekat SIC ni? Pengalaman yang tak boleh dilupakan. 2001, menang MAB. It was like unexpected. Like, really, really happy. And then, quite recently, 2019, menang S1K pula. Jadi, dah menang 2 of SIC medals. So these are the 2 most cherished memories that I have at SIC. Apa yang Army tengok tentang kita punya local motorsport sekarang ni? Local motorsport needs to be basically growing more, right? Apa yang kita nak actually is like basically dia punya pucuk tu, dia punya akar tu, akar umbi tu strong. Bila akar umbi tu strong, insyaAllah kita akan ada more international racers, more basically successful Malaysian racer, be it 2 wheels or 4 wheels, on the international level. Tapi penting sekali lagi nak sebut is our general motorsports kat Malaysia ni. We need to grow it, right? Kita kena buat lagi banyak event, kita kena didik, right, this upcoming future talents. Okay, kita tahu Malaysia sekarang banyak kereta dekat on the road. Bila jam tu, apa Amir rasa lagi thrills guna manual ke ataupun lagi comfy guna auto? Okay, masa jam tu memang, of course, masa jam tu lagi best comfy pakai automatic. Tapi in general, I do not really like to drive automatic. Lagi suka buat manual. Tapi bila jam tu memang masa itulah nak minta kereta automatic. Memang tak larat kaki kiri ni, macam incredible hub lah kata. Okay, last sekali. Nak minta Admi belanja bunyi kereta yang Admi suka. Itu bunyi kereta kan. Tak boleh nak buat lah. Tak kerti lah tu. Kan bersembur semua ni. Alright, tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik dan kakak-kakak, abang-abang semua, jangan lupa, alright, untuk subscribe dan tengok lagi video-video yang menarik.